Cubaan suara Subhanallah Cubaan suara Alhamdulillah Cubaan suara Allahu Akbar SMK Bukit Payung Menggegar Forum Remaja Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera dan salam berani kepada semua hadirin yang dihormati Baiklah, pada hari ini pasukan Forum Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Payung akan merungkaikan isu obesiti di pentas Forum Remaja pada hari ini. Tema kumpulan kami iaitu tema kesihatan yang bertajuk Obesiti Mimpi Ngeri bagi murid sekolah. Baiklah hadirin, alangkah baiknya kita berkenal-kenal dahulu dengan kedua-dua ahli panel kita sebelum kita mengupas isu ini dengan lebih lanjut. Baiklah, yang di sebelah kanan saya iaitu saudari Nur saudari Arisha Alia binti Azri yang merupakan timbalan ketua pengawas dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bukit Payung. Selamat datang saudari. Terima kasih saudara pengerusi kerana sudi menjemput saya bersama-sama dalam forum remaja pada hari ini. Sama-sama saudari. Baiklah, yang di sebelah kanan saya sebelah kiri saya iaitu saudari Nur Azimah Sufia binti Anwar yang merupakan timbalan ketua pembina Kasbaya dari Sekolah Menengah Kemasahan Bukit Payung Selamat datang, Saudari Baiklah, terima kasih, Tuan Pengurusi kerana menjemput saya untuk berforum pada hari ini Sama-sama, Saudari Baiklah, hadirin Sebelum kita pergi ke soalan pertama Izinkan saya, Danish Ikram bin Muhammad Zuhir Selaku panel, selaku pengurusi anda pada hari ini Untuk menerangkan serba sedikit Tentang apa itu publicity Bertepatan dengan tema pilihan forum kami pada hari ini iaitu tema kesihatan yang bertajuk Obesiti Mimpi Ngeri bagi murid sekolah Mulai sekiranya saya menerangkan sinopsis isu sebalik tajuk yang akan kami kupaskan dalam gelanggang forum remaja pada hari ini Hadirin, menurut Kamus Dewan edisi keempat Obesiti bermaksud keadaan kegemukan yang melampau akibat lebih lemak dalam badan Fenomena ini bukan sekadar isu penampilan tetapi juga memberi kesan besar terhadap kesihatan dan kualiti hidup. Hadirin, menurut Menteri Kesihatan pula iaitu Datuk Seri Dr. Zulkifli Ahmad berkata prevalen bantut dan obesiti dalam kalangan remaja yang berlebihan berat badan iaitu berumur 10 hingga 17 tahun meningkat daripada 14.6% pada tahun 2012 kepada 15.6% pada tahun 2017. Jadi ya hadirin, tajuk ini sangat menarik untuk dibicarakan memandangkan ia menjadi topik perbualan hangat dari warung kopi hingga ke persidangan parlimen. Jadi saya yakin hadirin sekalian pasti sudah tidak sabar dan ingin mengetahui apakah punca sebenar yang menyebabkan obesiti ini berlaku dalam kalangan remaja. Baiklah, untuk itu saya ingin menjemput saudari Arisha Alia untuk menerangkan punca sebenar obesiti yang membelenggu murid sekolah. Silakan saudari. Terima kasih saudara pengurusi. Hadirin, sebelum saya kupaskan dengan lebih terperinci mengenai punca-punca yang mendorong kepada masalah obesiti ini, ingin saya kongsikan menurut laporan tinjauan Kebangsaan Kesihatan, NHS, pada tahun 2023, sebanyak 50% rakyat Malaysia yang mengalami masalah obesiti. Manakala menurut Kementerian Kesihatan pula, masalah obesiti dalam kalangan murid sekolah adalah sebanyak 30%. Hadirin, statistik ini jelas menunjukkan bahawa masalah obesiti ini bukanlah satu isu kecil, tetapi ianya satu krisis kesihatan yang harus kita tangani bersama. Untuk itu, saya ingin kongsikan beberapa punca yang menyumbang kepada masalah ini iaitu punca pertama daripada gaya hidup murid sekolah murid itu sendiri. Hari ini kita dapat lihat murid-murid sekolah pada hari ini kurang mengamalkan gaya hidup yang aktif. Mereka sering menghabiskan masa dengan gadget, memain permainan video dan menonton televisyen. Selain itu, tidur yang kurang cukup juga menyumbang dapat menyumbang kepada masalah obesiti ini. Hal ini dikatakan demikian kerana apabila seseorang tidur lambat, ia akan meningkatkan mengganggu kestabilan hormon dan seterusnya meningkatkan selera makan pada akhirnya menyumbang kepada masalah obesiti ini. Punca kedua pula adalah pemakanan. Gaya pemakanan murid-murid sekolah pada hari ini sangat mengimbangkan ya hadirin. Kita dapat lihat murid-murid sekolah pada hari ini sering mengamalkan makanan-makanan yang berminyak seperti ayam goreng, kentang goreng yang kita dapat lihat jelas tinggi kandungan kalorinya. Yang lebih membimbangkan lagi hadirin, murid-murid pada hari ini kurang mengamalkan makanan-makanan yang sihat seperti sayur-sayuran, buah-buahan dan protein yang jelas dapat meningkatkan kecerdasan minda dan kecerdasan badan mereka. Setakat itu sahaja perkongsian daripada saya, kembali semula kepada saudara pengurusi. Terima kasih saudari. Hadirin, di sini kita sudah, kita sedang mendengar penjelasan yang jelas daripada saudari Arisha. Tetapi saya yakin hadirin sekalian pasti masih belum puas dan ingin mengetahui apakah ada punca lain yang menyebabkan obesiti ini berlaku dalam kalangan murid sekolah. Untuk itu, saya ingin menjemput saudari Nur Azimah Sofia selaku panel kedua kita untuk menerangkan punca lain yang menyebabkan obesiti ini berlaku dalam kalangan remaja. Silakan. Baiklah, terima kasih Tuan Tuan Rusi. Saya sangat bersetuju dengan punca yang diberikan oleh ahli panel pertama kita, saudari Aisyah Alia. Remaja hari ini remaja hari ini semakin hari semakin leka dengan permasalahan obesiti. Ini juga merupakan punca-puncanya iaitu disebabkan faktor genetik dan persekitaran. Dan nantinya sudah banyak sekalian, kita dapat lihat kebanyakan ibu bapa sangat memanjakan anak-anak dengan sumber pemakanan yang tidak sihat dan tidak mengikut piramid makanan yang sepatutnya. Dengan alasan mereka takut apabila anak-anak mereka kurang mendapatkan makanan yang secukupnya. Penyediaan makanan yang tidak terkawal dan tidak sihat juga dapat menjurus remaja ke arah obesiti. Menurut Profesor Dr. Muhammad Yazid Chalaluddin, iaitu pakar pediatrik endokrinologi berkata, jika salah seorang ibu bapa menghidapi penyakit obesiti, risiko untuk anak-anak mengikut sihat itu adalah lima kali ganda. Manakala, jika kedua-dua ibu bapa menghidapi penyakit obesiti, risiko untuk anak-anak mengikut sihat itu adalah tiga belas kali ganda. Kita dapat lihat di hadirin, Kes obesiti dalam kalangan remaja yang disebabkan obesiti semakin hari semakin meningkat. Pertitik tolak daripada itu, ia juga disebabkan pengaruh media sosial, media cetak dan media elektronik. Majoriti remaja mudah terpengaruh dengan pengaruh media sosial yang sering mempromosikan makanan-makanan viral di TikTok, Instagram, Facebook dan sebagainya. Makanan bergerak viral yang sering kita lihat adalah dengan izin provolone, donat red velvet, punafa, shawarma dan banyak lagi. Apa yang kita dapat lihat melalui kandungan yang terdapat dalam makanan itu jelas menunjukkan makanan itu sangat tidak sihat dan boleh menjejaskan kesihatan kita. Malahan, makanan-makanan tersebut juga boleh menjadikan remaja semakin hari semakin terketagi dengan sumber pemakanan yang tidak sihat itu. Remaja hari ini lebih memilih makanan yang asalkan nampak sedap tanpa mengira kalori makanan tersebut. Hal ini jelas menunjukkan ia boleh mendorong remaja ke arah sumber pemakanan yang tidak sihat sehingga mengendah se tidak sihat sehingga tidak mengendahkan aspek kesihatan diri. Setakat itu sahaja penguraian saya tentang punca berlakunya obesiti, kita berbalik semula kepada Tuan Pengurusi Majlis. Baiklah saudari, benar sekali. Kita mungkin nampak obesiti sebagai satu perkara biasa Tetapi hakikatnya ia umpama api dalam sekam yang berbunuh secara diam-diam Hadirin, kita sering dengar Tak mengapa gemuk itu comel Tetapi adakah kita sedar akan harga sebenar yang perlu dibayar Untuk itu, saya ingin menyebut sekali lagi Saudari Nur Azimah Sofia untuk mengupas kesan mengerikan obesiti terhadap murid sekolah Persilakan saudara. Baiklah, terima kasih Tuan Belarusi, Obesiti bukan sekadar tentang saiz badan. Malahan ia adalah soal hidup dan mati. Ramai remaja tidak sedar bahawa mereka sedang mengorak langkah menuju pelbagai penyakit kronik. Antaranya, masalah jantung dan tekanan darah tinggi. Hal ini dikatakan kerana obesiti menjadi faktor utama yang menyebabkan risiko penyakit yang risiko penyakit yang berkaitan jantung, kekal menjadi penyebab utama kematian di Malaysia sejak dahulu lagi. Menurut Datuk Dr. Aisan Azan Abdul Rahim iaitu Ketua Pegawai Insti Ketua Pegawai Eksekutif Institut Jantung Negara menyatakan bahawa 50% pesakit penyakit jantung mempunyai kriteria-kriteria obesiti. Hal ini sangat membimbangkan dihadirin kita dapat lihat kadar kematian remaja yang disebabkan penyakit jantung semakin hari semakin meningkat dalam nada yang lain saiz badan yang semakin membesar juga dapat juga dapat menyebabkan remaja sukar untuk melakukan aktiviti lasak dan sukar untuk mengawal sistem pernafasan yang stabil Obesiti menyebabkan jantung bekerja dengan lebih keras Lama kelamaan ia boleh membawa kepada serangan jantung yang mengejut Sudah terang lagi bersuluh yang hadirin Kita sudah dapat lihat kesan yang mengerikan obesiti Jika kita tidak menanganinya dengan segera Ia dapat mencurus kita ke arah kematian Setakat itu sahaja daripada saya Kita berbalik semula kepada Tuan Pengurusi Majlis Terima kasih saudari Hadirin, amat menakutkan kita bercakap tentang penyakit yang boleh dicegah tetapi ramai memilih untuk berdiam diri sehingga terlambat. Jadi, apakah jalan penyelesaiannya? Bagaimana kita boleh melawan musuh senyap ini? Untuk itu, saya ingin menjemput saudari Arisha Alia untuk berkongsi rahsia melawan obesiti sebelum ia mengacurkan hidup kita sebagai murid sekolah. Silakan, saudari. Baik, terima kasih saudara pengurusi. Baiklah, hadirin. Obesiti ini bukanlah hukuman kekal. Kita dapat mengatasinya, tetapi kita perlu bertindak dengan segera. Langkah pertama yang dapat diambil untuk mengatasi masalah obesiti ini adalah dengan mengamalkan prinsip makan untuk hidup, bukan hidup untuk makan. Seterusnya, kita boleh mengamalkan gaya hidup yang lebih aktif. Murid-murid boleh mengamalkan senaman pada setiap hari sekurang-kurangnya 30 minit sehari. Selain itu, pihak sekolah juga berperanan untuk mengadakan aktiviti riadah dan memperbanyakkan program-program sukan di sekolah. Selain itu, ibu bapa juga boleh memainkan peranan dengan menggalakkan anak-anak mereka supaya lebih aktif bermain di luar rumah berbanding menghabiskan masa dengan gadget. Langkah kedua yang dapat diambil pula adalah dengan cara mengamalkan pemakanan yang lebih sihat. Murid-murid perlu mengurangkan kadar pengambilan gula dalam makanan dan memperbanyakkan pengambilan sayur-sayuran, buah-buahan dan protein yang jelas baik untuk kecerdasan minda dan sistem pencernaan. Selain itu, pihak kantin sekolah juga memainkan peranan penting untuk mewujudkan kantin sihat dengan menyediakan juadah-juadah yang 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 memperbanyakkan lagi sayur-sayuran dan buah-buahan Setakat itu sahaja daripada saya Perbaiki semula kepada saudara pengurusi Terima kasih saudari atas perkongsian yang hebat seperti tadi Hadirin, hmm. di sini kita sudah melihat punca, kesan dan penyelesaiannya Jadi apakah kita akan terus diam? Adakah kita mahu menunggu sehingga tubuh kita sendiri Menderita kesakitan sebelum kita mula berubah? Baiklah hadirin, sebelum kita mengakhiri forum ini saya ingin meminta kesimpulan daripada panel pertama kita iaitu Saudari Arisha. Baiklah, bolehkah Saudari Arisha memberikan sedikit kesimpulan terhadap topik yang telah kita kupaskan sebentar tadi? Silakan Saudari. Sudah tentu Saudara Pengurusi. Baiklah hadirin, ingin saya simpulkan masalah obesiti ini jelas berpunca daripada gaya hidup dan pemakanan seseorang murid itu sendiri. Namun dengan langkah-langkah yang saya kongsikan sebentar, sebentar tadi, kita dapat mengatasi masalah ini dengan berkesan. Ingatlah hadirin, kesihatan adalah kekayaan dan langkah pencegahan lebih baik daripada mengubati. Sekian saya sekian sahaja daripada saya kembali semula kepada saudara pengerusi. Terima kasih saudari Arisha. Terima kasih juga saudari Azimah Sofia dan kepada semua hadirin yang dihormati. Baiklah hadirin, di sini dapat kita simpulkan bahawa Obesiti mintingri bagi murid sekolah membawa maksud masalah obesiti dalam kalangan pelajar boleh memberi kesan negatif yang besar kepada kehidupan mereka. Ia dianggap mimpi ngeri kerana hmm. obesiti bukan sahaja boleh menjejaskan kesihatan fizikal tetapi juga memberi impak kepada emosi dan sosial mereka. Baiklah hadirin, setakat ini sahaja forum remaja kita pada hari ini. Saya akhiri Uh, forum kita pada hari ini dengan wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh